Datuk Speaker. Pertama sekali saya ingin mengalu-alukanlah apa rang undang-undang ini. Soalan saya di muka dasar ni yang mau penjelasan menteri ialah walaupun perkara ini telah di apa dia ni ditandatangani, tetapi saya mahu penjelasan Mak Menteri terutama sekali aspek TRIPS, trade related aspect of intellectual property rights, iaitu satu aspek di dalam WTO yang memberi implikasi langsung terhadap apa-apa rejim perundangan yang kita luluskan di Dewan yang mulia ini, kerana diandaikan bahawa aspirasi-aspirasi TRIPS itu perlu disantuni dan mestilah sama. Kerana Menteri dalam ucapan tadi mengatakan isu novelty, yang mau dikatakan bahawa dengan situasi globalisasi, iaitu perkembangan sistem maklumat dunia sejagat, yang mengatakan bahawa ianya ada kaitan dengan elemen novelty yang tadi. Mak Menteri mohon penjelasan, adakah yang dimaksudkan itu ialah novelty yang mau kita angkat di dewan ini ialah novelty sejagat, iaitu ianya mesti novelty, novelty di Amerika, novelty di Malaysia, itulah maksud novelty, ataupun sebaliknya, kalau perkara itu bukan novelty di Malaysia, kita daftar dulu, jadi kitalah dapat hak tu. Kerana isu di sini yang Menteri juga katakan tadi ialah kata kuncinya ialah pendaftaran. Kerana seperti yang kita maklum bahawa haiwan harta intelek di Malaysia ini sama juga lebih kurang macam harta apa ni, undang-undang tanah lah. Kita mengambil pendekatan pendaftaran merupakan kata kunci terhadap hak perundangan yang boleh dinikmati oleh mereka. Jadi isu novelty saya mahu menjelaskan Mak Menteri. Kerana Mak Menteri, di Indonesia saya tengok walaupun polo didaftar di pihak antarabangsa, polo antarabangsa kalah dengan polo Indonesia. Jadi adakah suasana sebegitu yang kita mahukan? Kalau itu yang mahukan, saya kata mungkin kita perlu memberi jawapan di WIPO ataupun di mesyuarat-mesyuarat di Geneva yang mengatakan bahawa dengan izin national treatment, hak dia panggil hak layanan, national treatment itu maksudnya ialah kalau apa yang dinikmati oleh mereka yang berdaftar di Amerika itu mesti sama hak mereka di sini. Tetapi Mak Menteri maklum kekuatan ekonomi, kekuatan inovasi, kekuatan R&D Malaysia dan terutama negara membangun dan negara yang dah membangun tidak sama lantainya tidak sama. Dan Menteri maklum dan Serta Pegawai maklum bahawa TRIP yang saya bangkitkan itu mempunyai kritikan yang kuat ketika mana ianya mula dicadangkan di peringkat awal. Persoalan saya ialah saya mendengar lagi sekali jiwa ataupun aspirasi yang diangkat di Dewan inilah aspirasi WIPO lah. Jadi soalan saya, sejauh mana Menteri dalam mengangkat aspirasi novelty itu untuk menyantuni perkembangan sejagat, juga mempertahankan kepentingan-kepentingan, ialah kita mungkin baru menapak, baru mulakan usaha-usaha inovasi R&D, dan ternyata di sini saya rasa perkara itu masih lagi di peringkat yang perlu digalakkan lagi, apatah lagi kalau ruang itu besok akan dipenuhi oleh pemain-pemain luar bukan Malaysia. Jadi itu soalan pertama saya. Penjelasan dari segi dasarnya itulah. Kedua, Mak Menteri, tadi juga ditimbulkan mengenai isu baru, iaitu isu yang ya boleh dikatakan satu perkara yang boleh dibanggakan tapi perlu penjelasan, iaitu jurnal rasmi harta intelek. Mak Menteri, untuk tujuan-tujuan pendaftaran, untuk tujuan-tujuan kementerian ataupun perbadanan sekarang ni bagus, ianya lebih dinampakkan seolah-olah lebih baik daripada pendekatan pendaftaran sekarang dengan adanya jurnal ini. Tapi persoalannya, Mak Menteri, sejauh mana rekod-rekod yang ada sekarang ini, terutama yang didigitalkan? Kerana saya rasa kalau ianya berjaya dilakukan oleh perbadanan ataupun di bawah kementerian yang berhormat, saya rasa dengan izin, apa yang dipanggil sebagai the power of intellectual capital itu akan dapat dinikmati oleh Malaysia di dalam alaf ekonomi kreatif dan ekonomi inovasi seperti yang dibayangkan di bawah model ekonomi baru ini. Yang saya maksudkan itu ialah kalau keuntungan itu dari segi statistik lah, Menteri tolong jelaskan, di dalam reka bentuk perindustrian setakat hari ini dah berapa banyak dah yang produk Malaysia yang didaftarkan berbanding dengan produk-produk luar. Kerana di sini diandaikan bahawa pemilik-pemilik pencipta-pencipta terutama dalam aspek rekaman untuk perindustrian ini daripada luar,
juga akan diberi ruang untuk mendaftar di sini. Dan saya pun tadi tengok ke website MITI, MITI juga ada memberi penjelasan mengenai bagaimana status harta intelek di Malaysia diuruskan dan seterusnya. Dan Yang Amat Menteri, saya atas sebab itu mau maklumat tersebut kerana saya mau pindaan ini sebenarnya menguntungkan apa dia ni, pemain-pemain ataupun pereka-pereka daripada Malaysia, bukan menguntungkan orang luar. Kerana Mak Menteri pun tahu di alaf ekonomi kapitalisme ini yang terbuka luas ini, akhir sekali yang akan ditindas ialah mereka yang tidak punya apa kekuatan untuk bersaing. Dan persaingan pula akan disebabkan oleh ditentukan juga oleh rejim-rejim perundangan yang kita tentukan. Kerana rejim-rejim perundangan ini akan menentukan hak-hak. Dan di sini Yang Mak Menteri, saya rasa aspek intellectual property ini amat penting. Saya rasa terutama di dalam tukar masa depan Malaysia. Dan akhir sekali saya akan tahniahlah kepada Menteri kena mengangkat apa dia ni, reka bentuk perindustrian juga boleh diangkat sebagai security untuk tujuan-tujuan apa dia ni, tujuan-tujuan kita panggil keusahawanan. Kerana saya rasa itu perlu, kerana rungutan-rungutan di lapangan mengatakan bahawa evaluation ataupun nilai terutama oleh pihak-pihak bank, pihak-pihak yang mau menyalurkan dana itu agak sepi, agak kurang meyakinkan apabila harta intelek diangkat sebagai modal collateral ataupun security, berbanding dengan tanah, berbanding dengan kita panggil privatization contract. Saya rasa kadang-kadang untuk yang menentukan kemampanan sustainability masa depan, nilai tambah di dalam ekonomi Malaysia, saya rasa ialah intellectual property. Jadi atas dasar itu saya mohon Menteri menjelaskan pada ini sejauh mana sambutan pihak industri, terutama pihak-pihak bank lah, dalam bersetuju ada, ataupun ini dibuat disebabkan oleh pihak industri yang mahu ataupun kementerian yang mahu. Saya khawatir nanti menteri mahu ianya boleh jadikan security, tetapi pihak bank ataupun pihak pengeluar dana tak bersetuju. Bagi mereka masih lagi tak cukup kuat. Bagaimana bagi mereka, mereka masih lagi memerlukan dengan izin landed property ataupun perkara-perkara yang biasa. Jadi saya rasa kalau itu yang cuba dicapai, saya rasa kita perlu mendapat keyakinan kedua belah pihak agar akhir sekali yang untung ialah apa ni, pencipta-pencipta. Itu saya, terima kasih.